Okey, kita dari Hoyap hari ini nak tunjuk cara untuk nak set password dengan cara nak tukar password jika sudah lupa. Okey, first yang macam ni, kalau macam ni dia open, nampak tak? Panah-panah ke open hijau ni. Dan macam ni close. Open, close. You boleh set password kalau anak panah dia dekat open. Sekarang lah, tengah open, boleh buka, okay? So, I setkan password 1, 2, 3, 4. Then I tutup. Tukar password. Dah, tak boleh buka. So, tadi password kan 1, 2, 3, 4. Okay. Boleh buka kan? Okay. Kalau ada lock tapi password lupa, macam mana? So, ini master key. Masukkan. Pusing. Okay. Nampak tak? Dia sangkut. Maksudnya, dia akan tunjukkan password yang you set sebelum ni. Okay. Ini dah sangkut. Maksudnya, nombor satu, password nombor satu, satu lah. Okay. Password nombor dua, dua. Dia kan? Dia sangkut. Tak boleh pusing lagi. Tiga. Empat. Keluarkan. Tengok. Ah, dah boleh buka. Okay. Itu saja. Sekian, terima kasih.